Mengumumkan perarakan akademik masuk ke dalam Dewan. Hadirin mohon berdiri. Hadirin dipersilakan duduk. Bagi memberkati majlis kita pada pagi ini, dipersilakan Dr. Abdul Rahman bin Mahmud, Pengarah Pusat Islam untuk memimpin bacaan doa dengan penuh hormatnya. Dipersilakan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم بارك لهذا الحفل الميمون واجعل اجتماعنا على حصول الخير يكون وألف بيننا المحبة والودود وارزقهما علما نافعا يسعد بها يوم الخلود
ووسع علينا الأرزاق واحفظنا من مكائد الخلق والشيطان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا مع الأعمال الصالحة وألف بين قلوبنا مع الإيمان ولا تجعل بيننا فتنة بجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. Ya Dzal Jalali wal Ikram, kami memohon supaya dikurniakan kepada kami ilmu yang bermanfaat untuk kehidupan dunia dan amalan yang ikhlas sebagai bekalan untuk kehidupan akhirat. Sesungguhnya kami berhimpun di pagi yang mulia ini dengan ruh dan semangat untuk memartabatkan ilmu dan mendidik ummah. Justru berkatilah Majlis Ikrar Pelajar Baharu UKM 2017 dan 2018 ini. Kurniakanlah kepada para pelajar kami taufik dan hidayah-Mu, serta penuhkanlah dada mereka dengan ilmu yang berguna. Ya Allah, berkatilah segala usaha kami untuk menyumbang kepada universiti dan negara. Ya Arhamar Rahimin, satukanlah hati-hati kami, eratkanlah silaturahim di kalangan kami, padukanlah tenaga dan usaha kami untuk memartabatkan pendidikan demi mencapai kemakmuran negara dan kecemerlangan bangsa Malaysia yang merdeka. Ya Allah, jadikanlah kami dari kalangan hamba-hamba-Mu yang taat dan bersyukur. Jauhkanlah kami dari segala fitnah dan bahaya. Kurniakanlah kepada kami, kepimpinan universiti dan seluruh warga UKM, kesihatan yang berpanjangan, rezeki yang halal, zuriat yang beriman dan beramal saleh. Rahmatilah semua para guru, rahmatilah semua para guru kami, sama ada yang telah pergi ataupun yang masih hidup. Begitu juga rahmatilah mereka yang telah menyumbang tenaga, idea dan harta benda untuk penumbuhan universiti yang mulia ini. Jadikanlah segala sumbangan mereka sebagai amal saleh yang diterima di sisi-Mu ya Arhamar Rahimin. Allahumma ja'al khaira a'malina khawatimaha wa khaira ayyamina yawma an nalqaka fihi ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Abdul Rahman atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Majlis teruskan lagi dengan lafaz ikrar oleh pelajar baru. Untuk itu, majlis mempersilakan saudara Muhammad Daniel bin Muhammad Kir dari Kolej Burhanuddin Helmi untuk mengetuai lafaz ikrar. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Para hadirin dipersilakan berdiri. Bahwasanya saya mahasiswa Universiti Kebangsaan Malaysia berikrar dan mengaku bahawa saya akan mematuhi Akta Universiti dan Kolej Universiti 1971 termasuk pindaan-pindaan di bawahnya. Perlembagaan, statut, kaedah-kaedah dan peraturan-peraturan yang berkuat kuasa di universiti ini. Bahwasanya saya akan berusaha sedaya upaya mencari dan memperdalamkan ilmu pengetahuan
dan menjunjung tinggi kebebasan berbuat demikian. Bahwasanya saya akan memelihara dan meninggikan nama baik universiti dan akan memberi segala khidmat kepada masyarakat. Up. Up. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih di atas bacaan lafaz ikrar sebentar tadi. Hadirin dipersilakan duduk. Majlis kini teruskan lagi dengan penyerahan borang aku janji pelajar baru kepada Yang Berbahagia Datuk Seri Naib Chancellor. Untuk itu, majlis sekali lagi dengan sukacitanya mempersilakan Yang Berbahagia Profesor Datuk Seri Dr. Nur Azan Ghazali, Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia untuk menerima borang-borang aku janji pelajar baru dari setiap kolej. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Dipersilakan wakil daripada Kolej Dato' On. Kolej Aminuddin Baki. Kolej Ungku Omar. Kolej Burhanuddin Helmi. Kolej Ibrahim Yaakob. Kolej Rahim Kajai. Kolej Christmas. Kolej Pendeta Zabah. Kolej Tun Dr. Ismail. Kolej Tun Syed Nasir. Dan Kolej Tun Husinon. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Yang Berbahagia Datuk Seri Naib Chancellor di atas penerimaan borang aku janji pelajar baru sebentar tadi. Majlis teruskan lagi dengan nyanyian lagu Ilmu Mutu dan Budi serta varsiti kita. Untuk itu, hadirin mohon berdiri. Hidup siswa-siswi
Perarakan akademik keluar Dewan. Hadirin mohon untuk terus berdiri.